di dalam keadaan kita hidup, selain daripada menggunakan jerat ataupun perangkap untuk mendapatkan binatang spesies bulu seperti tupai, tikus ataupun burung untuk dijadikan sumber makanan dalam menghadapi tekanan kelaparan, kita juga boleh menggunakan getah pokok yang terdapat di dalam hutan. Alright, antara getah pokok ataupun antara jenis pokok yang biasa digunakan untuk mendapatkan binatang yang berbulu ialah pokok terap. Baik, di sebelah kiri saya ini adalah satu spesies pokok terap yang saya panggil pokok terap jenis tekalung. Alright, di dalam perhutanan, saya rasa perhutanan panggil pokok ini adalah pokok terap hitam. Alright, pokok terap hitam ni dia ada, kadang-kadang dia ada daun, dia ada dua bentuk. Alright, kadang-kadang dia boleh berbentuk seperti ini ataupun berbentuk seperti ini. Tapi ia adalah daripada pokok yang sama, iaitu pokok terap jenis kalung ataupun pokok terap hitam. Alright, saya akan tunjukkan pada tuan-tuan macam mana cara untuk mendapatkan getah daripada pokok terap ini. Alright, yang pertama sekali untuk mendapatkan getah daripada pokok terap ini, kita boleh kita perlu menakik kulit pokok ini seberapa banyak yang boleh untuk menghasilkan seberapa banyak getah yang kita perlukan. Alright, saya akan tunjukkan macam mana cara saya menakik kulit pokok terap ini untuk mendapatkan getah daripada pokok terap. Alright, biasanya ada dua jenis takikan. Alright, takikan yang pertama ialah seperti ini. Alright, seperti ini saja kita akan takik sebanyak mungkin yang ada. Dan jenis takikan yang kedua ialah seperti ini. Alright, ini dah dua takikan yang biasa digunakan untuk mendapatkan getah daripada pokok terap. Namun begitu, sekiranya kita mempunyai pisau saja, kita boleh menoreh sepanjang mungkin kulit pokok terap ini untuk mendapatkan getahnya. Sekiranya kita mempunyai pisau toreh getah, kita boleh menggunakan pisau untuk menoreh getah juga. Oleh selepas kita takik kulit pokok ini, kita perlu menunggu sekurang-kurangnya dalam 2 ke 3 jam untuk memberi peluang kepada getah pokok yang kita takik tadi keluar sebanyak mungkin. Alright, lepas ni kita akan tunggu selama 2 jam untuk beri peluang kepada getah terap ini mengalir. Alright. Dua jam telah berlalu. Kita tengok hasilnya. Hasil getah terap yang telah kita takik tadi. Itu dia kulit pokok terap yang kita telah takik. Nampak kelihatan segumpal getah yang putih itu. Right. Yang ini kurang. Yang bawah ni pun ada. Okey, kita akan kutip getah pokok terap ini. Kita mesti ada kayu yang sebegini untuk kita kutip getah terap ini. Kita letak kita punya kayu di situ. Lepas tu kita pusing dia. Alright. Itu dia segumpal getah terap. Kita jolok dalam ni, kita pusing-pusing sehingga ia terbelit habis. Baik, kita pergi ke tempat yang seterusnya. Sama juga, tak ada situ. Kita pusing-pusing.
Okey, ini ada sikit. Sikit. Duduk juga. Okey. Ada juga dalam tu. Sikit. Tarik dia. Pusing sehingga dia keluar habis. Nanti kita bersihkan kulit-kulit kayu yang lain. Okey. Kita tengok. Dia ni ada di dalam sana. Perlu jolok ke dalam. Ini ada dua pokok sebenarnya. Ini satu pokok lagi. Saya takik tadi. Okey. Kutip. Habis. Right. Itu dia. Getah pokok terap yang kita telah collect. Right, getah terap ini seperti kolek kita akan bersihkan, buang segala yang tidak berkenaan seperti kulit-kulit kayu yang lain tu. Alright tuan, itu dia macam mana cara untuk mendapatkan getah daripada pokok terap untuk mendapatkan binatang jenis berbulu seperti tupai, burung ataupun tikus selain daripada kita menggunakan jerat ataupun perangkap. Alright. Okay, lepas ni saya akan tunjukkan macam mana cara melilit. Jatuh melilit getah skrap ini untuk dapatkan burung ataupun tupai ataupun tikus. Alright tuan. Ini dia getah pokok terap yang kita telah collect tadi daripada batang yang saya takik. Alright, sebelum kita pegang kulit terap, sebelum kita pegang getah terap ni, kita perlu basahkan tangan kita supaya dia tidak melekat. Sekiranya tangan kita dalam keadaan yang kering, kita pegang getah terap ni, maka tangan kita akan melekat dengan getah terap. Alright, saya akan basahkan tangan saya dulu. Okey, basahkan tangan baru saya berani pegang. Okey. Kita ambil, dia tak melekat. Melekat sebab tangan saya basah. Kalau tangan saya kering, dia akan melekat. Okey. Kita ambil, kita bersihkan. Mana yang tidak berkenan tu, yang daun-daun ke ataupun kulit-kulit kayu tadi tu, kita kena buang. Okey. Dia kenyal, tuan-tuan. Alright, dia kenyal. Okey. Macam mana cara untuk nak menggunakan getah terap ini untuk mengetah burung ataupun tupai ataupun tikus? Yang pertama sekali, biasa kita letakkan getah ini di tempat tumpuan binatang ini, seperti dia punya buah-buahan yang tempat dia makan ataupun tempat sarang ataupun laluan tempat dia selalu bermain. Kita akan letakkan getah terap ni. Biasanya kita akan lilit, kita ambil kayu sebesar gini lebih kurang, kita akan lilit dia di sini. Lilit dia. Lilit. Right. Inilah ranting kayu yang ada getah terap. Maka kita akan letak pada sarang binatang yang ingin kita tangkap tadi tu, ataupun pada lubang dia, ataupun pada tempat makanan dia kita akan letak. Dia akan datang, dia akan sentuh getah terap ni, maka dia bulu dia akan melekat dan dia tak boleh bergerak ke mana ataupun dia jatuh di kawasan itu juga. Right. Ini saya punya bulu burung. Bulu ayam. Okey. Ia sangat melekat.
dengan bulu-bulu ayam ini, tuan-tuan. Maka ayam ataupun burung ataupun tikus akan melekat dengan getah trap ni. Alright. Alamak. Patah. Kerana dia terlampau kuat. Okay. Kita boleh ambil balik. Kalau kita memerlukan balik, kita boleh pungut balik. Kita lurut dia. Lurut dia. Alright. Ni. Lurut dia. Dan kita boleh ambil balik getah trap ni. Dia mula melekat di tangan saya. Tangan saya dah mula kering. Dia mula melekat. Maka saya perlu basahkan lagi. Okay, getah trap ni, dia tahan bertahun-tahun, tuan-tuan. Dia tahan bertahun-tahun. Cuma sekiranya kita lama tidak menggunakannya, dia maka dia akan keras sedikit. Untuk bagi dia lembik balik, senang untuk dililit, maka kita perlu panaskan, masak dia dengan air. Bagi dia lembik balik atau barulah kita gunakan. Alright, itu dia sedikit perkongsian daripada saya berkaitan dengan getah pokok trap. Kegunaan getah pokok trap di dalam ikhtiar hidup untuk mendapatkan binatang seperti tupai, tikus ataupun burung untuk mengatasi tekanan kelaparan sekiranya kita berada di dalam keadaan ikhtiar hidup, terutamanya di dalam hutan. Alright, terima kasih kerana menonton video saya yang tidak sempat ini. Alright, sambil itu saya nak promote saya punya baju. Ini baju baru, baju pattern baru, design baru, gabungan Pendekar Rimba dan Bushcraft Survival Malaysia. Alright, ada tulis Pendekar Rimba di depan dan ada lambang logo Combat Survival Malaysia di belakang ini. Tuan-tuan, sekiranya tuan-tuan berminat dengan baju ini, tuan-tuan boleh kontak saya. Sementara masih ada peluang untuk beberapa hari lagi untuk saya close ataupun tutup tempahan baju ini. Baju ini dia ada lengan panjang. Lengan panjang, dia ada tulis di sebelah sini ada Combat Survivor dan di sebelah sini ada tulis Adapt to Survive. To Survive. Alright, sekiranya tuan-tuan berminat dengan baju ini, tuan-tuan boleh kontak saya.